Dan untuk menyokong murid yang perlukan sokongan, kita kena adakan sesi-sesi sokongan ini untuk murid-murid yang mana yang ada cabaran dari segi penguasaan uh, keterampilan pelajaran mereka. Dan sudah pastinya kita merancang kurikulum, plan kurikulum, kita implement kurikulum tetapi kita kena tahu apa sejauh mana kurikulum kita itu tercapai, achieve kurikulum kita kena buat analisis tu. Dan jangan lupa bila kita jadi pengetua atau guru besar, tugas utama kita adalah sebagai pedagogical leader. Jangan kita tinggalkan itu kepada hanya kepada penolong kanan, JKMP atau ketua panitia. Pedagogical leadership ini adalah tunjang kepada tugas seorang pemimpin sekolah. Dan dia bersama dengan pasukan yang lain iaitu penolong kanan, JKNP, ketua panitia dan juga guru-guru yang lain sama-sama Merangka haluan untuk uh, pedagogi yang terbaik di sekolah mereka. Right? Ambil masa bukan hanya tengok data saja, tapi dari data bagaimana nak bawa makna kepada data itu, bagaimana nak gunakan data-data itu untuk dapat keberhasilan yang terbaik. Next slide please. Kembali balik ke slide yang sebelum ni sorry ICT. Kalau anda lihat ya, slide sebelah apa ni paparan gambar sebelah kanan. Paling di atas tu siapa cikgu? Educators ya, bukan pemimpin sekolah atau uh, kepimpinan di peringkat kementerian. Di atas sekali ialah educators. The quality of an education system is dependent on the teachers. They are more important than the system itself. So educators, the ribu ni anda yang paling penting bagi sistem pendidikan kita. Next slide please. So inilah beberapa komponen kalau kita nak improve education system kita kena fikirkan eh, better standard yang kita tetapkan. Uh, kewajipan accountability kita, integriti kita, penglibatan ibu bapa, struktur yang memberi autonomi, penggunaan teknologi, kurikulum yang terkini dan penilaian yang berkala. payah susah-susah fikir banyak sangat. Hampir setiap negara sentiasa membawa teng tengah fikirkan tentang perubahan atau penambahbaikan sistem pendidikan mereka seperti yang saya paparkan ya umpamanya di negara Nigeria, di India dan sebagainya. So, kalau kita boleh jaga tujuh perkara ini lihat daripada tujuh perspektif ini saya rasa dan jangan fikirkan tujuh perspektif ini adalah uh, untuk difikirkan oleh pihak pihak yang lain di kementerian dan sebagainya. Every one of us can think about this. Apa yang terbaik. Next slide please. So, tuan-tuan dan puan-puan, uh, have you ever wondered how to improve the education system? So, you have to find out how. Right? Carilah. Ilmu itu kita boleh dapat daripada pelbagai sumber. Uh, books are the training weights of the mind. Dan saya jangka tuan-tuan dan puan-puan telah saya dapat uh, mencetus sedikit minda tuan-tuan dan puan-puan untuk sama-sama kita berfikir. Apa yang terbaik untuk sistem pendidikan kita. Kerana it is easier to build strong children. Strong children than to fix broken adults. Tuan-tuan dan puan-puan. So uh, let's be a farmer than a hunter. Okay. Kita nak mengasuh, nak membimbing generasi akan datang. Akhir sekali tuan-tuan dan puan-puan. If a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Datuk Dr. Mahendra Singh atas perkongsian yang amat menarik dan amat berharga kepada para pendidik. Sebelum saya memberi peluang kepada penceramah kita pada hari ini, saya ingin mengulaslah sedikit mengenai perkongsian yang disampaikan oleh Datuk Sedar tadi iaitu All Students Can Draw All schools can improve. Uh, jadi di sini guru dan juga uh, setara sekolahan bersama dengan murid itu sebenarnya bersaling kait uh, antara satu sama lain melalui hmm. sistem pendidikan yang berkualiti. Jadi di sini kalau saya lihatlah, lah uh, setiap uh, negara mempunyai cabaran pendidikan yang tersendiri. Masing-masing uh, ada cabarannya. Yeah. Kalau di Malaysia <laughs> sendiri kita ada pelbagai jenis sekolah pelbagai sekolah yang berada di lokaliti yang berbeza kalau sekolah orang asli. Ha, pastinya pendekatan sebagai pihak pentadbir untuk menangani masalah keciciran pelajar tak sama cara untuk menangani masalah keciciran di sekolah yang berada di kawasan bandar. Ha, jadi di sini pemimpin dan pentadbir ini perlu berusaha untuk menangani isu tersebut dan di sini ada formulanya lah yang dikongsikan oleh Datuk Tajik Datuk Tajik Ta iaitu kepimpinan sekolah plus kepimpinan sistem bersama plus stakeholder pastinya membuahkan hasil untuk meningkatkan prestasi pelajar atau paling mudah kita lihat kemenjadian murid. memang sekarang ni memang sudah pastinya sistem pendidikan di Malaysia seringkali berubah mengikut perkembangan semasa. Misalnya DPD dasar pendidikan digital. Ah memang sekarang kita sedang melaluinya lah. Dan pasti utama kualiti guru ini sangat penting dalam pendidikan dan guru itu memainkan peranan sangat besar dalam konteks pendidikan kita pada masa kini. Itu sajalah daripada kongsi ataupun sikit ulasan daripada Datuk tadi. Terima kasih. Ah uh, Afan aku, ulasan yang... Cik Afan ulasan yang hebat. Boleh bagi satu syabas kepada <laughs> Betul Datuk lah, Dr Zalina. Cik Afan, <laughs> ya, Cik Afan. Ha, betul uh, Afan punya very good. Ya. Okay. Reka uh, dan padat excellent. yang punya ulasan. <laughs> Terima kasih ha, Dr. Tetapi, dan Datuk. Tetapi waktu yang sama Cikgu Afan, saya tarik balik, uh, bukan tarik, petik balik apa yang awak cakap tentang dasar pendidikan digital yang Kerajaan Kementerian Pendidikan sedang uh, lancarkan ini. Sebenarnya dia dah dibawa dari tahun 2018 dulu. Saya nak tanya balik pada Datuk sebenarnya. Datuk, ya. daripada 20 perkara tadi, perkara ke-7 dan 8 itu kita cakap tentang teknologi. Ya. Kalau di UK, uh, kita dah, uh, bukan kita, mereka telah um, Ban penggunaan uh, telefon bawa pergi sekolah Now kita kat Malaysia sedang berusaha Untuk membenarkan mereka Untuk uh, yeah. bawa pergi sekolah Dengan program <laughs> kalau di Kuala Lumpur Kita panggil BIODS BIODS ni ada dalam dasar pendidikan digital juga Bring your own device to yeah. school So yeah. macam mana yeah. uh, Saya rasa betul lah macam uh. Afan cakap tadi Ikut lokaliti Ikut uh, yeah. keadaan pendidikan di negara berbeza tapi apa pandangan Datuk? Now, now we are bringing. I know, I know. Mereka sudah tiga tahun. Lepas tiga tahun mereka dah tak boleh kawal dah. Mereka rapati tak boleh tak dapat kawal. So after three years, eh? so whatever we do, kita kena ada pengawalan yang terbaik. Yeah. Kerana kalau tidak, murid distracted. Dia bila ada peluang dia buka dan dilihat dan dilihat kita tak tahu apa yang mereka cikgu masuk lewat 10 minit, dia sudah buka handphone dia. Hmm. Cikgu relief masuk, kalau cikgu relief duduk saja di meja, tak buat apa, dia buka handphone dasak dia. Sebab DNA dasak dia dengan telefon itu dah, dah, you dasak know, dasak isi dengan, ah, apa ni, isi dengan kuku. Saya pun pernah lupa. Kalau, okay. Uh, uh, apa ni, Siti, boleh tunjuk slide yang kedua tak? Cikgu Mimi bagi time sikit eh lah, sorry. Uh, sorry ya Cikgu Mimi. Okey slide eh uh, okey slide yang kedua. Okey, kalau you tengok apa dia tulis di situ ya. Yeah? Uh, slide yang kedua. Tadi dah betul dah okey. Okey. Ah uh, you at the back, stop using your phone. Hmm. Well, I'm advising you to stop. Tengok yang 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 kartun tu, eh? yeah, saya yeah, baca yeah. daripada kartun. Well, I'm advising <laughs> you to stop. I suppose I can't make you. Uh, itu di negara barat. You tak boleh jerik jerik pada murid pula. Oh. Uh, it's only guidance after all. <laughs> so, adakah kita nak sampai dengan empat ayat ini nanti? I'm guiding. I'm asking you to stop. I'm guiding you to stop. <laughs> so. Uh, di negara Finland uh, peraturan tentang penggunaan handphone dibuat oleh murid sendiri. Uh, murid yang buat, uh, okay, gadget di uh, handphone dibenarkan. Okay, you invent the rules at the school. Okay. And what are the rules? Datuk, Ya, mereka. Ia orang adalah cara. Bila, bila boleh guna untuk apa boleh diguna dan sebagainya lah. Okay. Tapi bila saya lalu pun. Hari tu tak ada kelas so murid pun duduk dekat sofa tengok telefon juga. So bila diorang ada free masa waktu ruang, ya, murid ni akan nak lihat juga telefon dia. Kerana telefon ni dia dah jadi macam satu macam sebahagian daripada anggota badan ya. Dan dalam minggu-minggu uh, terakhir saya di London baru ni berita ya berita menyatakan budak ke sekolah bila diberi buku teks dia guna jari dan dia buat begini dia scroll buku teks scrolling daripada handphone tu sudah masuk ke minda mereka so itu menjadi satu fenomena murid scroll buku dengan dia pun dah lupa perbezaan di antara buku dan memang dekat Dekat mall-mall saya tengok ibu bapa pun banyak bagi phone kepada anak lah di negara yeah. barat ni juga. Of course di Malaysia pun. Okay, yeah. sorry. So, so itu <laughs> aja Dr. Zalina kita yeah. kena ada kawalan lah. Dan yeah. kita kena cari mekanisma bagaimana cara nak mengawal selain daripada memberi ruang kepada murid memberikan yeah. cara mereka. Cara mereka Dia nak. mengawal juga ada kawalan. Nah. Sebab saya Semang... nampak kita akan hmm. jadi seperti mana di UK juga. Ada uh, ada yang tak Dr. bagi Profesor ni cakap ni uh, kalau enforcement tu lah <laughs> <Alphabar>. <laughs> ada yang ada yang tak bagi pegang hmm. uh, tak murid tak boleh gunakan telefon masa rehat hmm. di di UK ini ada yang ban terus ada yang bagi bawa lepas waktu sekolah baru you boleh ambil untuk call ibu bapa dia hmm. ada 3 4 peringkat kalau you lihat pembentangan saya 3 minggu yang lepas tentang penggunaan handphone. Ada saya nyatakan dia punya pendekatan di situ uh, di UK. Alright. Right, sore, Cikgu pun dah menunggu lah. Okay, okay. Terima, kasih, Dato. Right, terima kasih datuk. Oh, Galina. Terima kasih hat atas perkongsian yang menarik lah uh, okay, dari yang disampaikan oleh datuk sekarang tadi. Uh, dan terima kasih kepada para pendengar dan penonton yang di luar sana masih setia bersama kami dalam sesi perkongsian ke 132 ini, uh, pihak CDL minta maaf lah sebabnya tadi ada masalah gangguan teknikal kerana di YouTube tadi tidak dapat dilaksanakan secara secara langsung ya. Tapi Alhamdulillah sekarang ni uh, dah boleh lah. Saya nampak di sini sebab saya pun buka gadget saya, telefon saya sendiri. Uh, okay, jadi saya tengoklah sesasa melihat komen-komen daripada para pendengar, penonton uh, untuk sama-sama kita ketengahkan kepada pihak pen uh, penceramah kita pada petang ini. Tak pun masa. Okay, uh, pada petang ini Uh, saya mempersilakan Cikgu Mimi Norashiki Muhammad Jaini selaku penceramah kita uh, bagi sesi yang ke-132 dari SMK Pancor. Okey, uh, ada pa slide paparan slide? Okey. Ada. Boleh nampak ke? Uh, okay, baru buka okay. uh, Jadi di sini dengan tajuk yang akan dibawa oleh penceramah kita pada petang ini uh, Tentu sangat menarik iaitu Strategi merekod perkembangan murid dengan efisien uh, Pastinya sekarang ni uh, PBD menjadi satu perkara utama Dan perlu direkod Dan cara kita merekod tu Kita akan lihat uh, perkongsian daripada cikgu, Syami, uh, cikgu Mimi uh, Seterusnya uh, Slide yang seterusnya kita lihat Di sini Okey, objektif uh, CBL ini pertama berkongsi ilmu dan kemahiran, yang kedua membangunkan kompetensi guru, ketiga meningkatkan keupayaan dan yang keempat membina jaringan. Jadi yang pertama di sini peserta perlu mendaftar sebagai pelanggan ataupun ahli CBL. Pendaftaran adalah percuma. Peserta akan mendapat jemputan melalui email yang disertakan semasa mendaftar. Sesi perkongsian berlangsung pada setiap hari Jumaat Selama satu jam setengah Iaitu pukul tiga petang hingga empat setengah petang Perkongsian dilaksanakan secara hands-on Dan sijil disediakan menerusi pautan Yang akan diberi pada akhir sesi Iaitu dengan tanda pagarnya Cikgu bantu cikgu Seterusnya, saya ingin membaca sedikit Latar belakang aa, Bear data ceramah kita pada petang ini Okay, slide seterusnya Okey. jadi sini kita lihatlah secara ringkas di sini. Uh, beliau penceramah kita pada hari ini iaitu berasal dari Negeri Sembilan yang bertugas di Seremban dan mempunyai kelulusan sebagai ijazah electrical electronic engineering dan diploma education di PLA elektrik dan elektronik dan pengalaman mengajar beliau iaitu pada tahun 2010 hingga 2017 di SMK Mambau dan 2017 hinggalah kini di SMK Pancor antara sumbangan beliau iaitu kita lihat sebagai tenaga pengajar utama IBSE in Computer Science and RBT for Primary School Istik okay. National STEM Center UNESCO uh, dia juga di, uh, dilantik sebagai duta guru STEM Yayasan Petronas okay. dan juga uh, beliau juga sebagai guru peneraju generasi digital dan mendapat pentauliahan sebagai Microsoft Certified Educator Google Certified Trainer dan Apple Teacher seterusnya uh, Beliau merupakan guru cemerlang RBT, itu reka bentuk teknologi Dan antara pencapaian beliau, daripada tahun 2018 di situ Hinggalah ke 2003, saya uh, tak nampak sedikit lah dia punya situ yang 2019 Sebab di situ mendapat Nandugrah Platinum Award International Summit Innovation Design Exposition Universiti Malaya 2019 juga Gold Award International Innovation Competition IACAT IID Universitas Multimedia Jakarta. Maaf tak nampak sedikit dia. Tahun 2020, uh, beliau telah mendapat anugerah iaitu Platinum, Platinum Award International Summit of Innovation Design and Position in Siti Malaya. 2021 Gold Award International Innovation Competition in ICAD IID dan 2022 Naib Johan 3 Minutes PDP Pitching Peringkat Kebangsaan 2023 yang lalu beliau telah Dinobatkan sebagai ikon guru inspirasi madani TVET uh, 2009 dan tahun 2023 juga beliau telah mendapat uh, anugerah ataupun uh, gelaran sebagai cikgu juara digital MDEC itu sebagai juara lah. Uh, juara di antara juara. Um, jadi di sini pastinya perkongsian pada petang ini memang sangat menarik dan pastinya kita akan tertunggu-tunggu mengenai perkongsian yang akan disampaikan oleh Cikgu Syam, Cikgu Mimi. Ha jadi tanpa membuang masa dengan segala hormatnya saya mempersilakan Cikgu Mimi Nurasyikin binti Muhammad Jai ini untuk membuat perkongsian. Dipersilakan. Okey, terima kasih Cikgu Afan. Nervous saya nak cakap sebab Cikgu Afan sangat proper dia punya ni eh. Okey, uh, sebelum tu uh, jadi uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana masih lagi bersama dalam uh, CDL perkongsian kita pada Ramadan yang keempat iaitu minggu pertama Ramadan. Eh. Uh, jadi untuk hari ini uh, saya akan sharekan sedikit strategi merekod perkembangan murid dengan efisien. Uh, itu apa yang saya nak sharekan hari ini adalah amalan terbaik saya yang mana itu mungkin merupakan Cara yang sesuai untuk saya Dan uh, saya nak tekankan juga kat sini Cikgu-cikgu um, juga teruskanlah Mencari cara yang terbaik untuk cikgu Dan teruskan berkongsi Sebab dengan berkongsi uh, Barulah ilmu tu dia akan berkembang Dan orang lain pun boleh dapat lah Apa yang kita buat Okay uh, Jadi hari ni Uh, untuk memulakan kita punya mukadimah kita lah eh untuk hari ni jadi saya pun nak sedikitlah um sesi pengenalan sebab kita akan uh, mulakan nanti kita akan ada sesi hands on jadi saya boleh tahulah sedikit sebanyak uh, peserta kita pada hari ini a uh, mengajar sampai apa a uh, cikgu ke pencerah ke kan okey jadi uh, dipersilakan untuk um, masuk ke class code class uh, point dengan class code dia 40576 <coughs> Okay, jadi saya bagi masa sikit. Uh, kalau link uh, untuk class point tu cikgu boleh type je. Apa uh, ni eh. How they can join. Alright uh, cikgu boleh scan ataupun cikgu boleh uh, terus pergi ke class point masukkan class code dia empat kosong lima tujuh enam. Jadi saya bagi sikit uh, masa boleh cikgu-cikgu untuk Tengok sedikit kita punya latar belakang peserta pada hari ini Cikgu mengajar subjek apa okay, Jangan risau cikgu uh, Saya rasa saya dah set kan uh, Tak nampak dia punya apa ni kan uh, Siapa yang uh, Bagi respon okay, Kita baru ada 2, 3 Kita teruskan cikgu Dalam seminit ni Jadi bukan apa Sebab uh, saya mengajar RBT Jadi mungkin sedikit sebanyak Saya punya uh, perkongsian ni uh, Memang ke arah arbiti lah uh, okay jadi mungkin dengan ada cikgu-cikgu lain kita ber bolehlah berkolaboratif Ataupun boleh berkongsi cara uh, macam mana cikgu merekod uh, kita bukannya merekod PBD sahaja pada hari ini uh, saya sebenarnya nak tunjukkan uh, se apa file sebenarnya uh, file pengurusan dekat dalam bilik darjah saya ataupun dekat bengkel saya lah uh, yang saya namakan sebagai my SD iaitu my student development ah uh, macam tu lah Ha, kita suka hati bagi nama kan. Okay. <coughs> okay so nampak kat sini ekonomi Pai Pai tu pendidikan agama Islam eh Bahasa Inggeris Fizik Bahasa Melayu Math English Alright Oh kita banyak juga PJPK Okay bahasa um, Bahasa Melayu tahun 5 Ada Science Ada Nun Oh Nun tu maksudnya uh, Tak mengajar lah Tak ada Tak ajar subjek kot Okay um, Bahasa Melayu paling ramai setakat ni English uh, Okay Oh tak ada daripada Oh ada RC di hatiku <laughs> Siapa tu kan eh? <laughs> uh, Ada RBT Wow tiga sekali Empat Arab Sejarah RBT PSV ha, Ambil semua kan Dia ambil semua Saya rasa saya macam tahulah Siapa tu Adakah <laughs> Abang Apa Ab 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 Cikgu Abeja eh? Muhammad Muhalim Azhar <laughs> Macam iya yeah je kan uh, Mungkin lah Okey, Okay uh, Jadi Kita tengok kat sini okay, Memang ramailah Bahasa Melayu Bahasa Melayu tahun 5 dan juga bahasa Inggeris. Okey. Dan okay, stoplah setakat ni kan. Matematik. Alright. Jadi itu antara yang ada pada hari ni dan saya yakin ada yang tak sempat nak masuk lah kot sebab ada 23 je. Sedangkan dekat talian kita ada 174. Okay. Okay jadi kita tengok uh, soalan yang kedua. Uh, ini pun sama juga untuk kita tengok apa um, apa kita panggil uh, um, peserta kita. Latar belakang peserta. Eh. Okay, tengok kejap. Okay, bagaimana uh, cikgu merekod perkembangan murid cikgu? Uh, jom kongsikan. Adakah dekat dalam pop, uh, Class point? Okay. Right. Cikgu boleh terus je dekat class point tu ya? Okay, kalau yang baru masuk boleh uh, pergi ke class point. Uh, masukkan class code dia 40576. Okay, Google Classroom. Okay, macam mana dia rekodkan menggunakan Google Classroom keep track di Excel sheet peribadi. Ha, itu macam lebih kurang yang saya nak share hari ini juga sebenarnya. Guna tapak Excel buatan sendiri. Yes, nah, betul. Sebab kita, saya pun ada, uh, perkongsian saya ni, hari ini ada kena-mengena juga dengan uh, Excel. Borang transit je. <laughs> Uh, so uh, kenapa saya hari ni saya tak panggil dia borang transit ke borang tapak apa semua kan sebab kita juga dinasihatkan untuk mengurangkan perkataan transit tu ha contoh kan jadi tak apa kita tengok mereka selepas PDP kadang-kadang susah juga sebab tak sempat nak rekod borang rekod perkembangan murid murid ramai betul Okay borang transit banyak kebanyakannya kita macam buat sendirilah kan uh, padlet oh ada lagi guna padlet kan bagus-bagus hmm, so ada guna excel excel okay, ramai guna excel Okay. Kalau ada yang pernah mengikuti saya punya sharing pada tahun 2019, ah uh, saya juga ada borang transit ni, namanya borang transit pelbagai. Uh, mungkin kalau ada yang dokumen transit pelbagai. Uh, itulah saya nak share hari ni. Di mana saya bukan yang hanya merekod PBD, uh, tapi saya juga uh, nak rekod uh, disiplin dia, sahsiah dia, baik-baik laku dia dekat uh, bengkel, uh, macam mana maklumat murid, lepas tu ada uh, prestasi murid. Maksudnya ada juga dekat situ Uh, dia punya Apa uh, wasa kan Dia punya sumatif uh, Tahap penguasaan TPTP uh, Yang penting Apa yang saya nak share ni Adalah macam mana Kita nak kenali murid kita lah Dengan lebih baik uh, Macam Saya tak lah Orang lain macam saya ke tidak Saya jenis Susah nak Kenal murid uh, Saya kenal dia Saya panggil abang Kakak uh, Macam tu je Kadang-kadang uh, Murid dia suka Kalau cikgu Yang panggil nama dia kan uh, So dengan Cara ni Saya dah boleh Mula kenal murid saya lah Muka dan juga Nama dia Okay ada lagi tak nak bagi respon? Ada buku kan? Eh. Kebanyakan memang guna Excel. Okay. Kita pun tak nak apa, buang masa. Sebab banyak saya nak sharekan sikit hari ni. Okay. Terima kasih cikgu. Sebab uh, sharekan cikgu punya uh, cara. Okay. Uh, nanti kita mungkin boleh share sekali lah dengan saya. Dengan sama-sama dekat dalam um, chat room. Uh, dekat chat room pula. Dekat chat. Ruangan chat. Eh. Okay. Maaf dia punya internet ke? Atau saya punya... Nampak sikit Pada sesiapa sahaja di luar sana Bolehlah berikan pandangan Komen, persoalan, apa-apa sahaja Di ruangan komen YouTube Ataupun di Ruangan Zoom, chat Zoom Okey jadi saya akan bacakanlah mana-mana soalan yang dipilih uh, untuk apa ni pihak penceramah kita lah. Okay, terima kasih juga Fan. Uh, saya pun tengah tengok kenapa saya punya um, apa ni PowerPoint ni dia tak nak pergi. Ha uh, kan? Alright. Next kita pergi Ah uh, sabar menanti ya. Uh, sebab saya sebenarnya ada nak share uh, video. Okay video apa tu sebenarnya borang apa salah My uh, file my sd tu uh, sebab kalau saya cakap je orang tak nampak kan dia punya tu saya ada bawa borang dia tapi uh, file tu tapi macam susah nak tunjuk jadi saya cuba tunjuk dalam bentuk video yang saya dah rekodkan lebih awal okey dengan harapan uh, boleh play dengan baiklah kejap lagi ni tak hujan ya sana cikgu mimi ah uh, dia dah mendung ha uh, tu saya dah rasa dah mendung ha ha, salah satu punca ni. Okay, saya rasa dah sampai kita punya uh, next slide. Tak? Ah, uh, okay. So ini adalah uh, video. Okay, saya tunjukkan dulu sedikit video eh. Dekat dia freeze atau dia play? Okay, mula kita ada jadual waktu. Ni apa yang ada dalam video saya ni lah. Apa dalam file saya ni eh. Okay. Ha, inilah dia borang. Ataupun saya panggil. Dulu saya panggil dia dokumen transit pelbagai. Tapi setelah dinasihatkan kena buang perkataan transit tu. Jadi kita tukarlah my student development. Alah benda yang sama je. Kita rebranding. Rename dia je. Okay hari ni saya akan tunjuklah macam mana, apa bezanya, apa yang memudahkan saya dengan menggunakan borang transit ni. Oh, my SD ni. okay, lepas tu dalam file tu kita adakan kita punya DSKP, SKP, itu wajiblah sebab semua cikgu memegang DSKP. Okay, kita pegang kita punya apa subjek tu berpandukan DSKP. Jadi apabila ada pemantauan kan kita boleh tunjuklah kita refer kat sini kita refer kat sini Okay, jadi saya sebagai RBT saya letaklah ada tiga tingkatan eh okey kemudian okay, saya juga ada ah uh, ni portfolio murid ataupun saya panggil dia uh, apa um, digital progress ah uh, digital progress report ah uh, so sekarang ni kita buat kalau dapat QR code kat situ itu adalah memudahkan kalau ada pemantau lain nak tengok masa so, saya gunakan kanvas secara kolaboratif yang mana pelajar sendiri yang isi dia punya evidence ha, sebab saya sekolah menengah kan jadi pelajar saya insya Allah lah setakat ni dia masih um, mendengar kata <laughs> dan dia juga uh, apa, masukkan dia punya evidence dalam tu eh cara gambar ataupun QR code. Okay, ini saya kata kita nampak muka pelajar dan juga nama dia jadi mudahlah untuk kita kenali pelajar tersebut. Dan boleh kita letakkan dalam satu file. jadi mudahlah kita nak refer pelajar ni kenapa selalu tak hadir, siapa dia, ada ada muka dia terus kat situ. Jadi itulah dia yang serba sedikit yang saya nak tunjukkan pada hari ini. Maaf lah saya rasa video ni dia stuck-stuck kan. Walau bagaimanapun kita akan go through satu-satu dengan secara lebih jelas menggunakan slide lah. Dengan slide tu lebih uh, nampak lah kira Okey. Okay. Jadi itulah dia. Okey. Ini apa. Yang ni nama dia dulu file transit pelbagai dan sekarang. Okay. okay jadi uh, Seperti yang kita tahu kita uh, Ketua pengarah pendidikan Malaysia kita Iaitu Tuan Haji Azman bin Adnan Telah melancarkan uh, dia punya Apa macam ideologi ataupun dia punya Budaya kerja uh, Siapa tahu uh, Ni orang Johor selalu tahu dah ni Kan uh, okay jadi uh, Antara budaya kerja disebutkan kat situ adalah D for data driver, uh, driven Okay uh, R untuk uh, resilient atau reliability uh, okey maksudnya kebolehpercayaan o outcome based a uh, N iaitu navigate dan e efficient a uh, jadi uh, apa yang saya boleh rumuskan kat sini apabila apa benda yang kita buat uh, pastikan dia memudahkan kita uh, memudahkan kita biar, sebab tu kita kena buat sendiri dia memudahkan kita dan juga konsisten kita isi dia ataupun kita data tu kita buat dengan konsisten setiap hari dan juga kebolehpercayaan uh, tinggi lah. Uh, so maksudnya apa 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 juga data ataupun template yang kita buat tu kita cuba tanya uh, apa pakar. Contohnya uh, template saya ni saya dah tanya dengan uh, SIC Plus RBT saya uh, dan dia dah banyaklah dia bagi apa cara ngan tambah baik dan itulah hari inilah saya akan kongsikan uh, dan juga um, data uh, apa nama Borang yang saya akan tunjukkan nanti ni juga. Uh, setelah saya uh, showcasekan kepada uh, Nazir dan dia pun kata uh, boleh sebab dia suka nampak data raw. Uh, dia kata dia tak nak data nampak cantik je macam isi uh, apa macam dah terus print out macam tu. Dia kata bukan tak tak bagus, tapi bila data raw dan kita boleh bagi tahu apa evidence kita, kenapa pelajar ni macam ni, apa kita buat dengan uh, pelajar yang ini ya, uh, macam pelajar tidur Dalam kelas kan, apa yang kita boleh buat? Jadi dekat dalam satu uh, file tu sahaja kita boleh macam back to back daripada muka depan ke muka belakang lah uh, kita tunjuk kat dia semua kat dalam ni sahaja. Uh, itulah saya kata dengan file ni mudahkan saya lah sebenarnya untuk menjawab menja uh, untuk menjawab dan memberikan justifikasi untuk uh, pelajar saya lah. Okey, jadi uh, saya akan tunjuklah apa yang ada dalam fail uh, file MySD ni. Sekejap eh. Okey, ni adalah file MySD. Yang ni muka depan lah. Jadi dalam file MySD ni, uh, dia menekankan. Ni, sekejap eh. Sebenarnya saya dah gunakan uh, daripada tahun 2019 uh, dan ditambah baik-ditambah baik, ditambah baik sampailah ke hari uh, ini kita nak keluar maaf ya Okay, merekod kehadiran murid. Ha, kenapa saya kata merekod kehadiran murid? Ini adalah kehadiran murid dalam kelas saya sahaja. Ha, sebab kadang-kadang kita nak tahu kenapa pelajar tu ponteng. Kadang-kadang dia ponteng satu subjek saja. Mungkin dia ponteng subjek saya sahaja. Saya, dia asyik kosong je. Tapi pada hari yang pertama, subjek lain semua dia masuk. Ha, jadi kita boleh buat uh, something lah like kat situ, intervensi. Mungkin cara saya mengajar tak menarik ke atau dia tak suka kan. Mereka sahsiah murid yang mana uh, ni penting jika uh, parents datang ke atau dia nak tanya kenapa anak dia macam ni Jadi kita boleh tunjuk lah dia tak datang atau dia memang baik dalam kelas dan kelas saya sahaja Sebab so, kita hanya tahu murid kita sahaja kan okay, Mereka perkembangan murid ni adalah tahap penguasaan lah uh, Jadi kita boleh nampak lah pelajar tu dapat TP berapa Uh, dan antara yang ada dalam uh, MyST ni adalah kerjasama antara murid dan guru yang mana kita menggunakan kanva uh, kolaboratif. Uh, pelajar akan menggunakan uh, kanva tersebut yang mana uh, cikgu uh, dan peserta pada hari ini akan bersama-sama dengan saya lah untuk kita uh, jadi anak murid saya pada hari ini. Contoh uh, macam, macam mana anak murid saya isi kanva tu uh, dan Intervensi tertumpu. Ini maksud saya bila kita tahu apa punca masalah pelajar tu. Contohnya dia suka tidur ataupun dia ponteng. Jadi kita boleh buat intervensi tu ada fokus sikit. Ataupun dalam tu nanti kita tengok hari apa yang pelajar ni banyak tak datang. Mungkin hari Rabu. Kenapa hari Rabu tak datang? Sebab hari Rabu ada... Uh, RBT, mungkin sebab tu dia tak suka kan Hari Rabu dengan hari Selasa dia tak datang sebab hari Rabu Hari Selasa ada RBT uh, Jadi kita boleh uh, tahulah tertumpu dia Ataupun waktu tu topik Yang susah, kadang-kadang uh, pelajar ni Tak suka topik, contohlah Topik mekanikal, jadi uh, Beberapa hari yang ada topik mekanikal tu Dia tak datang, uh, jadi kita bolehlah Buat intervensi dekat situ Dan perekodan secara Sistematik, uh, ni bagi sayalah perekodan secara Sistematik <coughs> Okay, Jadi objektif kita pada hari ini, ah saya harapkan semua peserta aa, lepas ni okay boleh atau berjaya aa, membina file mySD mereka sendiri dan juga aa, boleh membina aa, apa digital progress report pelajar menggunakan Canva kita ada dua sahaja objektif pada hari ini sebab kita, saya dah tunjukkan apa yang ada dalam fail tu jadi saya harap uh, lepas ni cikgu sendiri boleh buat macam mana nak buat nanti uh, di akhir uh, apa perkongsian ni nanti saya akan sharekan link ke bahan-bahan uh, jadi uh, stay tune lah kan untuk dapatkan link bahan-bahan tersebut yang cikgu boleh edit sendiri uh, kita bagi yang boleh edit lah okay, membina fail mengikut subjek cikgu dan membina digital progress report murid yang tadi itulah yang ada gambar ada nama dan apa yang dia nak isikan Okay Okay, seterusnya uh, kita tengok apa maklumat yang ada dalam SD tadi sebab tadi dalam video tak nampak sangat saya apa macam selak-selak je kan ha, jadi ini kita buatlah daripada muka pertama sampai ke yang terakhir a ha, jadi muka pertama jadi saya akan letakkan yang pertama tadi iaitu ha, nak nak surprise pula kan dia lambat sangat ni Okey iaitu jadual waktu guru. Ha inilah jadual. Jadi dekat muka depan tu kita letak jadual waktu supaya senanglah kita nak tengok uh, apa dia. Jadi saya ajar satu satu, dua dan tiga. Kemudian ha uh, ni laju sikitlah sebab semua jadual sendiri kan. Ah uh, kemudian yang kedua adalah uh, tadi itulah borang MyST. Uh, yang ini yang saya nak tunjukkan uh, apa dia yang ada dalam borang saya. Okey kalau cikgu tengok dekat sini kita ada nama pelajar 20 Saya buat 20-20 dulu 20 and then kalau ada lagi Kita buat 20 kemudian Jadi 40 lah kan uh, Selalunya dua helai tu dah cukup lah Untuk satu kelas Okay jadi 20 Tulislah nama sendiri Lepas tu kat sini uh, Dekat bahagian sini uh, Transit PBD atau catatan Dekat sini saya akan tulis topik Topik PBD Kalau nampak tu uh, Dekat sini dia ada okay, Saya uh, cuba Apa uh, Terangkan sikit ni eh. Hmm Ha nah, apa saya nak cuba tak ada keluar pula kat sini. Ah okey. Takut tak nampak kan? Okay, boleh nampak tak? Okey, ah kat sini. Okey. Boleh nampak tak saya dah besarkan. Jadi okay, dia ada tipi satu, dua, tiga, empat, lima dan enam. Ha, boleh nampak ke? Oh, tak berapa. Okay, tipi kat sini kan. Jadi saya tulis topik satu, topik dua, topik tiga. Ikut cikgu punya Ah, uh, ni lah uh, subjek kan. Tipi satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ha, kat sini saya dah letakkan tipi dia capai ke mana. Dan kat atas ni cikgu boleh letak Ah, uh, cara tipi tu dicapai ataupun uh, tarikh bila tipi tu dicapai. Uh, contohnya kita nak ramai-ramai kan. Jadi kita tulis dekat sini uh, tarikh dia. Uh, contoh tarikh uh, 15 bulan 3 dia dah capai TP1 melalui secara uh, verbal. Uh, Jadi tulislah sikit verbal kat situ. Dalam masa yang sama, kalau cikgu tengok dekat sini. Okay, maaf dia sangat slow. Okay dekat sini kita ada catatan dan tarikh. Uh, dekat sini adalah kehadiran. Kehadiran ataupun rekod apa-apa rekod yang kita nak letak kat sini. Okey dekat atas ni saya selalu letak uh, tarikh dan atas ni mungkin catatan. Dekat sini mungkin saya tulis kat situ uh, kita ada pentaksiran kan maksudnya TP1. Jadi kita boleh refer balik kat sini TP1 untuk tarikh yang mana. Uh, jadi cikgu kat atas ni kita boleh buat apa-apa sajalah. Kadang-kadang saya juga tulis uh, pelajar yang hantar buku. Jadi kita tulis tarikh kat sini. Atas ni hmm. hantar buku. Jadi kita boleh tick kat sini. Uh, pelajar mana hantar buku. Pelajar mana yang tak hantar buku. Jadi macam mana saya nak tulis dengan keadaan yang kecil sangat macam ni. Uh, inilah kat bawah ni. Yang saya buat dia secara kod. Code kod uh, ni kita buat sendiri. Uh, cikgu tengok. Okay, saya cuba besarkan. Boleh nampak tak cikgu Afan? Ke saya dah stuck. Saya dah hang. Boleh eh? Okay. So kat sini jumpa pelajar lelaki perempuan. Berapa lelaki perempuan? Okay. Kod penerangan. Kalau hadir saya letak macam ni bentuk dia. Kalau tak hadir ada MC surat macam tu kosong. Kalau tak hadir tapi sebab co-curriculum saya letak okay. Jadi kita tahu walaupun dia kosong tapi dia kosong sebab apa? Dia co-curriculum. Jadi kita tahu pelajar ni bukannya suka-suka tak datang. OS counselling. Pelajar saya banyaknya lah. Kadang-kadang dia pergi counselling kan. Jadi saya letak lah tak hadir sampai habis masa saya dia pergi counselling. L Lambat masuk kelas P ponteng uh, XB tak bawa buku XH tak hantar buku XL hantar buku Tapi tak lengkap T tidur dalam kelas XA tak ikut arahan guru uh, Sebab RBT dia banyak uh, Apa um, Macam uh, Apa ni projek kan Jadi Pakai alatan-alatan Yang macam-macam uh, Jadi kalau tak ikut arahan guru Kita bolehlah Buat kat sini sikit Jadi kita boleh nampak lah Macam mana perangai dia kan KB keluar tanpa kebenaran Kita buka pintu depan Pintu belakang dia keluar uh, Macam tu Okay, uh, love, baik laku, ak, aktif dalam kelas. Uh, jadi, ada banyak lagi tempat yang cikgu boleh letak kat situ. Okay, uh, jadi inilah cara saya sebab tu tempat dia kecil je kat sini. Jadi, cara saya hari uh, masuk je pelajar, saya akan tanya ketua dia siapa tak hadir. Uh, tak hadir sebab apa, saya isi dulu mana-mana yang tak ada. Kemudian, sepanjang kelas tu tak adalah saya tulis yang hadir tu saya turut Macam tu kan, rajin benar kan. Uh, jadi, apa yang saya buat, uh, kita tengok perangai dia pada hari tu. Kalau dia dapat jawab apa, uh, dapat jawab kuis, Uh, dia bantu cikgu lepas habis kelas dia tolong kemas semua kelas Kita tik lah kat situ love-love lah kan AK, aktif dalam kelas uh, Jadi macam-macam cikgu boleh bagi Tak semestinya yang negatif saja Yang dimerit saja Yang merit pun cikgu boleh uh, letak kat sini Jadi apabila uh, Tibanya waktu uh, kita panggil apa Ha uh, Tiga penjuru Perjumpaan tiga penjuru pelajar Dengan ibu bapa Dengan guru kan aa, Jadi waktu tu lah Saya bagi satu helai ni Dekat setiap aa, Kelas Yang aa, Guru kelas tu aa, Saya Selalunya saya akan bagi Dalam bentuk PDF Jadi cikgu tu boleh tengok kat handphone je Ataupun kalau cikgu kata nak print Saya printkan lah kan aa, Jadi kat situ Dia boleh tengok lah Dekat RBT aa, Pelajar ni macam mana Oh kita, Dia boleh tengok anak dia Selalu datang RBT Okay dia buat aa, Aktif aa, Itu untuk kelas saya lah aa, Jadi Itulah cara saya, macam mana saya uh, selesaikan pelajar saya eh. Uh, ini contoh borang yang sebenar. Sekejap eh. Kita tengok borang yang sebenar dan saya dah um, apa nama tutuplah nama pelajar tersebut. Uh, banyak sangat animation kan. Jadi itulah dia. Alright. Uh, ini contoh uh, borang yang sebenar. Okey. Uh, saya uh, saya ambil gambar lah uh, Jadi kat sini ada tajuk-tajuk je Mechanical, makanan, aquaponik, elektrik, uh, elektronik Ni masa ni masih PDPR pun Saya rekod juga uh, mana pelajar tak masuk uh, Pelajar yang langsung tak buat Apa-apa uh, projek yang kita bagi Sebab kalau masih PDPR dulu Dia orang buat dekat rumah kan Jadi dia orang nak buat apa Kena uh, hantar kat kita Jadi kalau tak hantar tak dapatlah markah uh, Ni tak masuk kan Jadi kita boleh tengok Lepas tu bila dah sampai waktu uh, bersemuka, dia ponteng pula kan. Jadi kita boleh tengoklah dekat sini markah dia berapa. Kan tiga, apa, TP3 sahaja kat sini. Uh, jadi dia menurun ke naik Kat sini dia ada apa, pertengahan tahun dengan akhir tahun. Ni sebenarnya kecil, sepatutnya dia besar lagi. Uh, okay, tulisan pun terpaksa kecil-kecil kan. Uh, tak apa, nanti cikgu edit sendiri dekat borang yang saya bagi nanti. Lepas tu dekat sini pun sama, kita boleh nampak pelajar ni selalu tak datang. Memang langsung tak masuk PDPR. Uh, dan kita boleh nampak lah macam mana hasil dia punya. Uh, apa um, ujian somatif dia uh, memang tak dapat. Uh, lepas tu dekat sini uh, candy contohlah hari tu saya saja nak reward candy sebab hari pertama uh, jumpa. Jadi saya tik lah siapa yang dah dapat candy saya tick tick tick. Uh, dia kosong ni maksudnya tak dapat candy lagi. So next time saya boleh bagi kat dia. So maksudnya kita yang senang pelupa ni uh, adalah benda untuk kita refer balik. Uh, contohnya pelajar tak bawa buku Jadi kita nak denda dia Okey minggu depan saya nak tengok awak bawa buku ke tidak uh, Jadi kita dah ada tik kat sini uh, Kita boleh tahulah pelajar tu macam mana kan Dia punya uh, janji dia tu Janji palsu ke tidak uh, Jadi kat sini lah dengan guna kod-kod ni lah nanti uh, Mudah untuk kita uh, trace balik pelajar Mungkin cikgu boleh tambah lagi kod apa yang patut saya letak dalam ni Dekat ruangan chat uh, Mungkin uh, nanti kita boleh check sama-sama lah Okay, cikgu jangan risau. Nanti saya akan bagi juga uh, link untuk uh, apa untuk Excel ni nanti dalam drive eh. Okay, seterusnya ini yang kedua iaitu setiap kelas saya sediakan yang ni lah. Saya sediakan dokumen kawalan disiplin uh, transit PBD merit lah ni segala-galanya lah saya letak kat sini. Untuk mudahkan saya sebenarnya yang senang uh, lupa. Okay, seterusnya. kebetulan kat pelajar ni dia tak ada yang tidur. Kalau dia tidur saya tulis T kat situ. Jadi kita boleh tahu lah pelajar mungkin hari tu pelajar apa uh, tak menarik ataupun setiap kali kelas saya dia T je kan dia tidur je. Uh, bukan kita tak kejut tapi entah dia tak nak bangun ke kan. Uh, kita kena proceed juga uh, sebab kita dalam kelas yang ramai. Okay so apa lagi yang ada dalam uh, MyST ni macam biasalah tadi kita boleh nampak kita kena letak RPT kita. Kemudian kita ada uh, DSKP kita Aa, dan juga analisis. Analisis ni yang biasa kalau SU peperiksaan buatkan tu kan, aa, kita print out lah, letak dalam aa, file ni. Jadi senang lah kita nak buat intervensi ke, kita nak refer balik. Okay. Hmm. Seterusnya. Tak kena ada soalan ke uh, Cikgu Afan? Sambil-sambil ni kan. belum kita pergi ke digital progress report. Dan saya pun dah bagi tahu Cikgu Afan kalau ada soalan yang dia boleh jawab kat situ jawabkan je. Ha kan. Okay. So kita pun boleh terus je. Okey ni contoh uh, digital progress report yang mana saya menggunakan uh, Canva. Okey. Okey ke Cikgu Afan? Okey eh. Alright, so uh, progress report, uh, report, uh, progress report ni untuk dua azak dua azarawi uh, jadi ni nama uh, pelajar jadi kat sini minggu pertama ni lah kan kan minggu yang kita panggil apa minggu fun learning kan uh, jadi minggu pertama ni saya ajak pelajar gunakan Canva ataupun uh, perkenalkan dengan Canva dan memang pelajar-pelajar ni yang tahun ni tak pernah lagi guna Canva rupanya. Dia pun tak kenal. Jadi saya bagitulah Canva ni boleh editing, boleh guna video, boleh buat video, boleh buat slide. Ha, jadi dekat si, hari itulah dia orang dah belajar sedikit menggunakan Canva. Dia guna device apa? Ha, dia guna device saya lah. Maksud saya ada satu uh, tab, saya ada handphone. Jadi pelajar perempuan saya bagi dia tab, pelajar lelaki saya bagi saya punya handphone. Dan saya bagi tata cara lah jangan buka benda lain semua. Dan handphone tu saya linkkan dengan uh, LCD. Jadi kita boleh nampak lah pelajar tu tengok apa kan. Ha, kan tiba-tiba dia tengok macam-macam pula dalam handphone saya tu kan. Ha, jadi uh, inilah dia. Canva yang mana kalau cikgu-cikgu uh, semua nampak ada gambar ni. Gambar apa? Yang uh, biru, hijau ni kan. Putih ni. Ini adalah uh, frame. Frame kalau dalam Canva tu kita boleh upload, kita drag, masuk terus dalam frame tu. Terus cantik je. Semua satu apa um, sama size je. Ah, ha, jadi uh, nampak tersusun sistematik. Ha, jadi pelajar saya kat sini pun tadi ada gambar macam tu Frame, frame bentuk bulat Jadi pelajar tu ambil gambar Kalau nampak tu memang dalam uh, bengkel saya Dia ambil gambar dan masukkan dalam situ Dan dia tulis uh, nama dia ha, Dekat sini lah nanti pelajar ber, apa Saya tak ajar pun Saya kata ambil gambar ni Butang kamera Tulis nama edit ha, Saya kata so Masa yang buat benda ni memang guruhara sikit lah Sebab pelajar tak pernah guna uh, ter, apa, ter delete Ter ambil kawan dia punya tempat Page kawan dia ha, Jadi kat situ lah proses pembelajaran Uh, berlaku. Macam mana kita nak elakkan yang macam tu. Kalau nampak kat sini dia dah terdelete dah ni. Kalau nampak ni uh, dia dah terdelete pula dia punya frame. Uh, ni kemudianlah saya akan betulkan balik. Uh. Okay Okey jadi kalau Canva ni yang menariknya walaupun sampai 100 orang masuk pun kalau tersilap dia tak kacau yang lain. Dia hanya silap apa yang dia silap je. Yang dia tengah edit tu je. Jadi uh, orang yang tersilap tu dia sendiri yang boleh undo apa kesilapan dia. Uh, jadi kalau kita rasa kita dah tersilap, jangan panik Kita ter, uh, terus tekan undo Iaitu back punya apa, arrow back tu kan nah, Jadi kat sini lah saya boleh kenal pelajar saya Dan juga nama dia Okay Kita boleh uh, secara kolaboratif Dan pelajar, macam mana pelajar akan simpan Dia punya uh, evidence kat sini uh, Untuk RBT, untuk dapat TP3 dan ke atas TP6, dia kena buat lakaran Sekurang-kurangnya dan juga Last kali dia kena buat projek Uh, jadi sebab tu ada dua saja. Ini adalah untuk uh, apa evidence untuk yang capai TP3 dan ke atas. Uh, jadi kalau lakaran, pelajar tu dah buat lakaran. Okey, saya akan kumpulkan. Saya kata, okey, hari ni yang dah siap lakaran, ambil gambar. So, saya bagilah iPad saya. Uh, dia akan ambil gambar dan dia akan terus masukkan dalam dia punya page dalam uh, Canva ni. Uh, jadi, senang. Terus dah ada evidence dekat situ. Next time, kalau ada orang nak tengok ke, dia dah nampaklah ada evidence. Sama juga dengan projek ah uh, projek tak semestinya gambar saja kadang-kadang saya suka pelajar ni buat projek dengan video sekali maksudnya dia terangkan projek itu buat apa jadi uh, dia ambil video dan pelajar ni kalau kita tengok dia orang sangat uh, apa pandai kan benda-benda uh, elektrik apa elektronik internet semua ni dia orang ada Instagram saya kata awak edit dan awak letak dekat mana-mana media sosial awak Ikutlah awak nak apa uh, uninstatkan ke Ataupun memang nak bagi tunjuk ke orang Yang penting link tu Tukar dan bentuk QR code uh, Dan letaklah dekat dalam kita punya uh, Awak punya uh, Inilah uh, progress report ni uh, Dan saya tekankan lagi sekali Pelajar saya tingkatan 1, 2 dan 3 Sekolah menengah InsyaAllah dia boleh buat sendiri uh, Dan dia orang pun memang seronok Bila dia tengok kawan-kawan dia dah upload kan uh, Mulalah dia orang nak bersaing Nak upload juga dia orang punya uh, Projek, dia orang punya lakaran Okay, dan hari ni saya akan ajar, uh, saya akan tunjukkanlah hands on untuk macam mana nak buat digital progress report. Okay, seterusnya. Okay. Okay, setakat ni ada pertanyaan ke uh, Cikgu Afan sebelum kita um, bagi uh, Feel macam mana pelajar jadi pelajar saya membuat apa uh, page ni atau membuat uh, digital progress report yang mana cikgu sendiri akan dapat dia punya template dan cikgu bolehlah buat sendiri dekat uh, untuk cikgu punya subjek okey uh, so siapa yang dah ready bolehlah uh, scan ni CDL punya apa Canva boleh masuk dan uh, dan Uh, tata cara dia saya terangkat sini. Bila masuk, cikgu akan nampak macam ni lah. Dia ada page. Kan page satu, dua. Saya dah buat sampai seratus sebenarnya. Sebenarnya saya rasa ramai boleh masuk. Okey. Yang pertama jangan panik jika tersalah. Uh, just click back ni. Ada uh, butang back kat belakang tu. At dekat atas tu nanti ada back. Uh, hari ni cik kita boleh explore. Dan saya rasa um, ramai juga cikgu dah pandai guna Canva kan. Tak apa. Hari ni kita buat sama-sama. Sekejap lagi saya akan tunjukkan sama-sama. Hanya edit di page sendiri sahaja. Kalau cikgu dah cup page 2, cikgu cari balik page 2 tu. Kalau dah nampak kawan dah ada kat page 2, dah ada gambar, dah ada nampak movement dekat page 2 tu, uh, pergi next page. Uh, maksudnya dah ada orang lah dekat page tu. Apabila uh, selesai, uh, klik ikon daripada terbuka macam ni, klikkan dia, jadikan dia tertutup. Uh, ini maksudnya cikgu dah lock. Hanya cikgu je boleh buka. Macam pelajar saya, saya bagi tahu, hanya pelajar tu je yang boleh buka nanti. Kalau dia nak edit lagi kan. Jadi kawan dia tak boleh nak edit dia punya Page atau dia punya slide tu Dia dah upload kan kadang-kadang mana tahu Ada yang dengki ke kan dia pergi Tukar kawan dia punya gambar ke Dia pergi tolak ke kan ha, tapi Kita boleh lock. Jadi bila lock tu hanya dia Dengan admin saja. Itu saya saja yang Boleh buka dan edit. Ha, jadi itulah Antara tata cara yang um, Kita panggil apa Yang patut diajar pada pelajar lah Untuk menggunakan uh, Digital progress report ni Okay boleh tak uh, Boleh masuk ke ni kalau boleh masuk, saya akan stop yang uh, slide. Saya akan pergi ke Canva. Okay. Saya pun nak tengok Canva. Sambil-sambil tu saya tengok yang Canva dah masuk ke belum. Cikgu-cikgu boleh try sendiri. Kalau cikgu tak try, cikgu tak tahu kan? Okay. Boleh saya katakan uh, sangat. Okay, saya dah nampak ada beberapa Ah cikgu dah masuk. Saya nampak cikgu Amira, cikgu nampak cikgu Chong. Okey cikgu Hasmiza dah masuk. Okey memandangkan saya punya slide show ni dia sangat slow. saya tengok dekat handphone. Okey cikgu Mazliza dah masuk. Okey saya akan share screen um Canva. Okey boleh nampaklah apa yang berlaku sebenarnya dalam Canva seramai-ramai ni. Okay, Alhamdulillah. Saya tak boleh nak unmute sendiri. Kena admin unmute kan saya. Okay, so saya uh, share ni eh, Canva tadi. Hmm, Tak nampak. Mana Canva saya tadi? Boleh nampak tak? Saya tengah sharekan Canva. Okey. So kalau tengok dah berapa ramai dah edit. Okey, jadi tas hari ni a uh, cikgu masukkan um, gambar muka cikgu ha uh, kan okay. dan cikgu edit nama cikgu. Okey, kemudian cuba screenshot apa yang ada pada screen uh, untuk CDL siri 132. Ah uh, jadi tu maksudnya buktilah cikgu dah uh, masuk. Okey, thank you cikgu Susilaayati dah masuk dah gambar dia. Okey, cikgu boleh ambil gambar tu, uh, cikgu boleh selfie sekarang-sekarang juga ataupun uh, cikgu boleh Uh, ambil yang apa yang dah ada dalam gallery. Okay. Kalau cikgu perasan, okay, ni sebab desktop punya view. Okay, desktop view uh, lain lah daripada handphone atau tab. Tapi sama je, dia ada features yang sama iaitu kat tepi ni, cikgu boleh upload. Okay, kalau cikgu perasan, cikgu boleh upload. Upload tu nanti dia akan pergi ke galeri. ah ha, cikgu boleh upload lah galeri cikgu. Uh, okay. Yes, just, bila kita dah ada apa, uh, apa video, uh, gambar. Okay, thank you cikgu semua. Kita dah boleh nampak lah okay, Kalau cikgu dah selesai Cikgu boleh uh, Klik lock uh, Bila lock tu Maksudnya orang lain Tak boleh nak delete Kita punya uh, Hasil dalam tu uh, Jadi sama jugalah Macam tu lah cara cikgu Terangkan kepada uh, Pelajar cikgu nanti okay, Kalau cikgu perasan kat sini uh, Dekat page 2 Kita nampak lah Ada cikgu Ada dua orang sebenarnya Kat situ uh, Jadi sila Cikgu Chun dah uh, Cop dekat Kat situ dah tulis kan uh, Jadi cikgu lain Silalah pergi ke uh, kita, uh, kita panggil apa page lain. Okay, ada banyak page lagi. Kalau dah habis page, ah, uh, cikgu boleh duplicate page. Ah, uh, dekat atas ni kita ada butang duplicate. Jadi bila duplicate, ah, uh, bolehlah masukkan cikgu punya pula. Okay. Ada tak yang bermula dari nombor 100? Ah, uh, so dia kata mesti ramai dekat depan kan? Dia terus ambil nombor 100. Ah, uh, saya tahu tu. Sebab mungkin perangai macam saya jugalah. <laughs> kan? Kita tak nak... sabuk-sabuk kat depan kan. Okay. Jadi uh, inilah contoh. Uh, pelajar, maksudnya ramai boleh Masuk dalam satu Canva uh, Jadi kita punya pelajar tak adalah sampai 100 kan uh, Jadi pelajar kita Untuk satu kelas, satu Canva Macam satu ni lah kita panggil Satu um, Satu file ni, uh, sebab tu dekat depan ni Dekat muka depan ni saya letakkan uh, Nama kelas dua. Uh, kalau di sini uh, progress report CDL Kalau sebelum ni progress report 2AZ Progress report 1AZ Jadi dekat dalam ni semua untuk tingkatan Satu tingkatan dua Okey, terima kasih cikgu sebab saya dah nampak okay, Contoh cikgu Syairina uh, Dia dah masukkan screenshot uh, CDL 132 Jadi kita uh, boleh nampaklah uh, Pelajar kita upload gambar dekat situ uh, Jadi, dah sudah je lock Supaya orang lain tak ter-delete Okey, dan saya ulang lagi sekali Kalau ter-delete ke, tersalah klik ke apa Jangan risau, just klik undo Ni, butang ni kat belakang atas ni Undo Okey, uh, jadi uh, dekat situ Okey, thank you cikgu ni cikgu man cikgu siapa ni tak nampak sangat pula tak cikgu Suzana dia dah screenshot okey jadi mudah saja sebenarnya kan jadi pelajar ni bila dia try dia kata oh seronok cikgu boleh masuk-masuk kan macam drag drag je jadi sangat bagi saya mudahlah untuk saya letak Um, pelajar saya punya uh, evidence. Uh, so evidence contoh dalam bentuk lakaran, kadang-kadang dia tak bawa buku lakaran ya, kita kena bagi dia kertas. Uh, kertas tu nanti bila dah siap ke mana-mana dia letak. Jadi kita nak selamat kita ambil gambar cepat-cepat, uh, simpan. Ah uh, selalunya saya lepas tu saya suruh dia tampal dalam buku buku nota, tapi kadang-kadang tak buat juga pelajar kan. Ada je dia punya uh, alasan nak hilangkan evidence tu. Uh, dan nanti susahlah untuk kita. Ha uh, jadi cikgu boleh teruskan uh, cuba mengisi uh, kit ni. Uh, Okey ke setakat ni? Atau ada cikgu-cikgu nak unmute tak untuk share cara yang mungkin kalau uh, apa uh, subjek bahasa, apa contoh-contoh evidence dia? Kod lah nak kena bergambar kan? Uh, jadi senang letak gambar. Kalau ada juga uh, yang saya pernah buat hari tu, uh, dia macam buat bulat untuk checklist Dia tulis semua checklist kat situ Jadi ada muka, ada nama Uh, lepas tu ada checklist lah tik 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 tik. Itu uh, tu boleh juga terus print letak dalam uh, file tadi. Tak payahlah secara kolaboratif. Uh, saya rasa tu untuk uh, pelajar sekolah rendah, uh, saya rasa uh, practical juga. Jadi kita boleh nampak muka dia, kita boleh nampak dia dah tik sampai mana macam tu lah. Ni untuk saya lah senang nak nak tengok. Um, kita panggil apa eh. Uh, yang susah nak, nak kenal pelajar ni. Uh, saban tahun bertukar kan. Uh, tahun ni pula sekolah saya ramai terima pelajar baru. Uh, jadi satu kelas sampai 40 lebih juga. Ha, jadi begitulah ceritanya. Empat ha, puluh Jadi tak tahulah macam mana. Jadi dengan cara ni insyaAllah lah kita lebih mudah nak uh, kenal pelajar dan juga uh, nak bagi dia punya, kita tahu kat mana nak bagi tahap penguasaan dia. Sebab kita kenal dia, kita, kita ingat dia pernah buat uh, contohlah projek yang ni. Jadi uh, kita bolehlah bagi. Okay, yang penting untuk uh, evidence lah. Okay, ada apa-apa soalan setakat ni untuk Canva uh, kolaboratif? Cikgu uh, Afan pun try juga ke? Ke mana? Kalau ada sesiapa nak unmute nak uh, bagi cadangan ke ataupun nak uh, <laughs> Okey, ah terima kasih. Alhamdulillah boleh bercakap. Rentang dia ada masalah lah. senyum Senyap. Senyap saja. Allahuakbar. Okey, jadi di sini ada persoalan Cikgu Mimi iaitu dari Cikgu Nabila iaitu ada maksimum headcount ke untuk bilangan murid yang masuk Canva? Ah ditanya. Ah. Okey, setakat ni, setakat saya tahu, saya pernah buat sampai 200 tapi tak pernah lebih daripada tu. Ha, so saya rasa Uh, yelah, mungkin cikgu ada cara cikgu nak buat semua dalam satu canva ke kan? Uh, saya tak pernah try lagi sampai maksimum tu sampai 500 ke kan? Uh, tapi kita boleh, uh, yang saya boleh uh, cakap melalui pengalaman, kalau satu masa macam sekarang ni kan, semua serbu dekat canva tu, uh, dia mungkin boleh uh, collapse lah. Uh, tapi setakat ni, tak collapse pun. Dan saya yakin pelajar kita nanti kalau buat pun dia ikut uh, masa dia sendiri dekat rumah ke kan dia ambil gambar macam tu. Masa tu tak sama. Jadi tak collapse. Uh, maksudnya tak, tak rosak lah kanva tu kan. Dia macam tak jam. Uh, tak jam. Uh, jadi setakat ni yang saya dah pernah buat sampai 200 lah macam tu masih lagi okey. Hari ni saya try 100 masih banyak lagi. Sebab kanva ni uh, yang MOE bagi ni itulah kita gunalah sebaiknya. Banyak. Banyak sangat yang kegunaan dia lah dari segi nak buat montage apa ap, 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 majlis apresiasi bagai kan ah semua kita boleh gunakan Canva. Ah, ada lagi ke cikgu uh, Hafiz? Ha. Ini ya. Pun, uh, apa ke setakat ni semua ada try -try orang tanya macam mana gambar. nak buat Canva tu. <laughs> dari Nur Azlin ah, ya dari Insiden. Ah. Okey, macam mana nak create Canva ke atau macam mana nak Uh, buat design Canva ni. Ha jadi saya jawab dua-dualah Pertama, okay. kalau nak create Canva ni just sign in lah. Kita pergi dekat website. Ah uh, sekarang pun dekat okay. handphone dah ada apps dia, tapi kita kena pergi website juga sebab kita nak uh, sign up lah. Sign up uh, Canva. Kalau cikgu-cikgu sign up lah guna MOE. Ah uh, saya tak pasti sekarang macam mana cara nak dapatkan Canva Education yang kerajaan dah bayarkan untuk cikgu-cikgu ni. Ah uh, tapi saya memang dapat uh, Canva Education. Yang mana dia punya Uh, kita panggil apa eh? Dia punya uh, Features tu lebih lagi Kita boleh uh, Hilangkan background belakang tu Lepas tu dia punya Templates banyak lagi uh, Macam tu uh, Tapi Okay selepas cikgu sign up uh, Cikgu bolehlah cari Dekat depan uh, Ni sebenarnya saya buat sendiri Dan saya ambil uh, Idea tu Daripada Design ni Ataupun uh, Cikgu boleh klik design eh. Jom, Saya tak nak klik kat sini Saya takut nanti kacau orang kan Jadi saya klik Saya keluar dulu okay, Saya keluar canva Pergi dekat home ya okay, kita pergi dekat home tu dia ada butang search ah uh, biasa kan nampak gambar yang search apa gambar uh, hmm. apa nama ikon tu eh apa mm um, uh, mana ikon tu yang kita nak nak tengok besar kecil besar kecil tu kan ah uh, macam lah ikon search macam ni kan ah uh, tapi kita search kat sini dah kenapa dia tak bagi okey kita search dekat sini uh, report uh, ataupun Uh, portfolio. Uh, cikgu klik kat situ banyak sangat dia punya templates yang ada. Jadi daripada template yang ada tu <coughs> kita adjust. Okay kalau cikgu tengok kat sini uh, ni canvas saya dekat project. Okay macam mana saya kumpulkan pelajar-pelajar saya punya uh, digital progress report tu saya letakkan dekat bahagian project. Okay dekat projects ni uh, saya klik maaf dia lambat. Okay, dekat projects tu kita ada folder. Ada all, ada folder, ada design Jadi saya pergi kat folder Saya buat folder bagi uh, Progress report saya ni Digital progress report Kalau so, tidak dia keluar macam ni Di, uh, Recent kan oh, banyak So kita pergi kat folder Okay ha, nampak ada banyak folder kat sini ha, Ni sahaja digital progress report Jadi kat dalam ni ada 8 item itu ada 8 Kelas uh, Jadi hmm. saya klik lah kat situ Keluarlah kelas-kelas saya. Dua exact. Uh, sengaja boleh letak muka sendiri kan. Orang kata apa. Narcissist Kalau letak muka sendiri kan. Ah, tak apalah kita punya sendiri kan. Nak fun-fun sendiri kan. Uh, okay. Tiga AG. Dua AG. Tiga AB. Dua AR. Ah, ni semua. Dan setiap. Depan tu kalau perasan ada QR code. Uh, ah, ni sebab saya nak print. Sebab kita tak nak lah macam mana setiap kali pelajar masukkan je kita kena print. Baru nampak dekat kita punya uh, file yang wujud tu kan, mawujud tu. Tak sebenarnya uh, pelajar hanya buat secara uh, online je. Uh, kalau orang nak tengok dia kena scan QR code dia akan tengok lah mana yang dah updated. Kalau tidak dia akan dapat yang dia akan nampak yang kosong tu je sebenarnya. Kalau kita dah print out kan akan nampak yang ni je lah yang kosong-kosong. Tak masuk lagi apa-apa dalam tu. Okay? Uh, jadi untuk nampakkan live ataupun nak dapatkan update yang uh, terkini uh, Dia kena scan, scan dia akan tengoklah dalam Canva tu apa yang dah berlaku uh, Jadi saya hanya print out dia punya muka depan dan juga muka pelajar Sebab saya pun kadang-kadang malas nak, kita kadang-kadang ada masa kita bolehlah guna can, Apa, guna digital, kadang-kadang kita macam nak juga apa selak-selak tu kan uh, Dia ada sedikit apa nostalgia yang seronok sikit nak selak, -selak tu kan uh, Jadi kita buat dua-dua benda Okay. So setakat ni okay ke uh, Canva saya nampak dah ramai juga lah masuk tadi kan. Cikgu <coughs> okay, boleh apa cuba-cuba uh, um, dengan Canva. Can dia tak tak susah pun sebenarnya Canva ni senang. Dulu ya yeah, saya skeptical. Saya kata saya nak buat slide saya dah hebat rasanya dengan powerpoint dengan animation dan semua-semua saya rasa saya dah seronok lah dengan powerpoint. Rupa-rupanya Canva uh, lagi mudah sebab dia banyak template yang dah disediakan. Jadi kita tak perlu lagi lah nak susah-susah. Okay. Oh, ini 3 g salah tekan. Mana canvas saya tadi? Digital ke apa digital? Okay. Jadi kalau saya, saya tengok dekat, nah laju sikit eh, dekat, dekat laptop ni macam tak laju sangat. Okay. Uh, saya nak tanyalah Cikgu Mimi, okay, yes, berkaitan yes. dengan uh, macam yang tadi tu lah setiap peserta dah masuk semua tadi tu, uh -huh. uh, jika saya ada bab satu, tris, elektrik, elektronik, pembuatan uh -huh. semua tu, uh -huh. jadi uh -huh. itu uh, dimasukkan oleh murid sendiri ya? Ha, ah yeah. ya dan kita ha. selalunya kita akan buat dekat kelas lah sebab Kita sebenarnya dah try banyak kali uh, cara kan kalau saya kata Bawa kat rumah memang kadang-kadang dia lagi banyak lupa dari kita Kan yang banyak kerja ni kan pelajar ni lagi banyak lupa dia Ah uh, jadi kebanyakannya saya akan selesaikan dekat kelas dekat Bengkel jadi dia kata okey dah siap okey ambil gambar masukkan Terus siap-siap dalam uh, Canva dia lepas tu saya senang hatilah Sebab benda tu memang dah masuk kan <laughs> dah ada dalam kita dah ada evidence dekat situ. Oh itu macam evidence lah kan. yeah, dokumentasi lah kan kalau pihak luar datang boleh tengok lah kan projek tu. Ya yeah, betul. Okey okey. Uh, okay. Itu salah satu caralah lah sebenarnya. Ada orang kata macam susah kan uh, tapi kita itulah saya kata hari ini adalah perkongsian amalan terbaik yang mana dia mudahkan saya sebab RBT ni dia banyak guna projek dia guna lakaran jadi saya nak simpan satu tempat. Uh, jadi senanglah untuk saya check pelajar saya. Okey. Saya rasa ramai tengah seronok-seronok lagi tu kan Ha nah, ni uh, cikgu Mimi ada soalan lagi ni Dari Sasi yeah. ni ya eh. Okey cikgu yang picture frames tu Ialah untuk murid upload evidence kan So how Ya yeah, betul -betul. Uh. Yeah, So how Okey contohnya hari ni uh, saya letak kat evidence kat situ CDL siri 132 jadi uh, cikgu ambil lah screenshot tu kan screenshot kita tengah buat hari ni ataupun screenshot uh, cikgu punya handphone tu ataupun kita nak test je tak apa cikgu ambil je apa-apa gambar yang ada dalam handphone cikgu dan cikgu uploadkan dekat situ okey kalau cikgu tengok dekat sini um, gambar yang cikgu upload tu cikgu boleh uh, klik dekat ada button dekat tepi tu kalau dekat handphone cikgu selalu dekat bahagian bawah. Ah uh, kalau nampak ke ha? saya kalau saya handphone dekat bahagian bawah ni. Ah uh, dekat bahagian bawah ni uh, ada button-button uh, cari -button, uh, upload. Kalau cikgu baru nak ambil gambar cikgu ter, uh, terus tekan kamera uh, roll. Uh, jadi pelajar saya selalu ni dia akan terus tekan kamera roll, klik ambil gambar terus drag masuk dalam. Ah uh, itu senang sikit lah jadi cepat sikit. Daripada kita ambil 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 gambar lepas tu bila dah bila dah banyak kan lepas tu kita baru nak upload satu-satu jadi lambat sebab pelajar ni nak cari balik mana gambar dia ni macam dia buat tadi tapi bukan aa, macam tu jadi dia ambil dia ambil tab dia ambil gambar dia terus masukkan dah bagi orang lain pula aa, jadi benda tu lebih aa, lajulah bagi saya Okay jadi aa, Task kita hari ni aa, masukkan aa, CDL 132 punya nilah gambar Oh ada gambar sambal pun masuk kan. Ah tak apa cikgu hari ni kita testing je. <laughs> kan? Alright, ah, terima kasihlah sebab cikgu sudi nak apa cuba sendiri. Sebab so, kalau tak cuba tak tahu kan. Jadi bila kita dah nampak oh senangnya nak masuk gambar. Ah sama juga kalau kita buat ah, report macam OPR tu, one page report kan biasanya ah, kita boleh gunakan bar ni. Kita siapkan dulu template banyak, banyak macam ni. Ah satu ah satu template ah satu page ni satu uh, report, uh, senang kita upload je gambar-gambar dalam tu. Kalau cikgu pernah tengok perkongsian saya sebelum ni, ah uh, lebih kurang lah sebenarnya. Kan? Uh, cikgu mimi ada soalan, cikgu can you zoom ah uh... apa pak? Yeah sorry, dia <laughs> boleh. Cikgu can you zoom in your frames titles? Maksud saya frame yang disediakan adalah mengikut subtopik kan, cikgu. So murid uh -huh. boleh masukkan satu evidence per frame right? Oh, I cannot frame. Ah, ha, oh, Okay. Betul so, dia. Yang ni frame besar sangat eh. Okay, nak tengok yang saya punya lah, Pelajar punya sendiri. Sekejap okay, eh. Kita tengok. Uh, yang apa tadi? Kalau ikutkan yang saya punya tadi. Tak ada pula kat sini kan. Okay. Uh, dua exact contohlah eh. Dua exact. Okay, kita nak uh, zoom. Okay, ni dua exact. Jadi bila saya print, saya printkan muka depan ni sahaja. Uh, lepas tu, kalau orang datang nak tengok uh, update pelajar dah upload apa-apa, uh, boleh. Uh, ni macam ni. Okay, ni contohlah. Okay, ni contoh dia. Uh, ni nanti. Uh, ni baru tahun ni sebenarnya pelajar ni macam ni. Okey jadi lakaran, projek. Jadi cikgu boleh uh, tentukan sendiri apa tajuk-tajuk dia kat sini. Ini contoh bab satu tris apa lakaran dia apa projek. Sebenarnya bukan tris. Tris bukannya lakaran projek. Ini nanti akan tukar. Contohlah eh. Pembuatan, lakaran, projek. Jadi uh, apa yang dia buat. Ada produk sebenarnya. Produk yang dia buat dalam pembuatan. Mechanical pun sama. Lakaran, produk. Mechanical dia. Uh, jadi RBT akoponik. Ha, kita boleh edit sendiri sebenarnya kat situ. Jadi pelajar dia ambil gambar contoh kat sini kan dia ada kamera tadi mana kamera tadi ah ada gambar oh. kamera tadi dan dia terus drag masuk dalam situ lakaran dia jadi itulah evidence jadi kalau QR code Kalau dia kata cikgu saya nak guna QR code tak apalah nanti dia boleh edit dia boleh delete frame ni tadi dia boleh ungroup ungroup saya tunjukkan satu contoh untuk QR code lah eh Okay, kemudian kita delete satu ni kita delete frame ni. Okay. Dan kita pergi kat bawah ni. Kat sini kita ada apps. Ha dekat apps ni mana tadi? Ha apps. Kita klik apps tu. Dalam Canva saja kita boleh buat QR code. Tak payah nak pergi tempat-tempat lain tu. Saya kata Canva ni sangat uh, powerful lah dia punya apa? Uh, tools. Cikgu cari QR, QR code generator. Mana QR code generator? Ha dia ada dah. Okay QR code generator. Okey, uh, dia ada banyak. Jadi pilihlah ni sebenarnya mana-mana. Saya pilih yang simple saja, tak nak susah-susah kan. Kita pilih satu. Alright. Okay, saya ambil satu link lah contoh kan. Contohnya link tu kita ambil daripada YouTube. Ah uh, YouTube link dia. Ah uh, jadi okay, kita ambil link dah. Kemudian kita enter URL dekat situ. Paste Generate code Generate code Ni dah siap Nanti dia terus keluar Yes Ni terus keluar ha, Ini sebenarnya Code ni adalah uh, Kelas 2SX ha, Macam tu lah Tapi kalau ikutkan Pelajar akan buat video Dan dia akan, dia akan masukkan Code dia ha, Jadi sebab apa Saya kata Kenapa QR code So nanti uh, Saya nak print Bila dah hujung-hujung tahun Nanti nak buat kenangan Macam Nak Buat kenangan ni Sebenarnya nak buat Evidence juga Kita print Letak So nanti pelajar bila kita nak buat projek dia, um, projek ada QR code mesti ada kena dengan video ke dengan yalah, mesti link ke drive dia ke kan ha. Jadi macam tu, jadi dia tak semestinya upload gambar sahaja, kita boleh letak apa-apa juga kat sini Okay cikgu, harap menjawab Okay ada lagi ke cikgu Afan, kita pun dah nak 4.30 nanti sekarang semua dah sibuk nak pergi pasar ramadhan kan <laughs> <laughs> Ada sesiapa tahu macam mana nak convert Canva account ke version Canva education daripada Nabila? Ah itu Ah itu saya okay. <laughs> ah, itu, itulah saya kata tadi. Um sekarang ni kalau dia kata kita nak convert tu kita kena masuk guna email MOE tu. Kemudian dia akan minta macam verification. Kalau zaman saya dulu verification saya saya upload gambar name tag. Name tag sekolah saya pun dah hmm. boleh okay, uh, dia terus approve. Masa tu memang awal-awal dulu kan Wah ni belum lagi lah ramai orang tahu kan ha, Tapi sekarang ada yang kata dia kena pergi Hermes Kena screenshot Hermes punya bukti kita adalah cikgu tu kan Kan kalau kita nak buat GL yeah, tu kan ha, Macam tu lah Ada tak tak sijil ijazah pula Ijazah Yata. pendidikan betul lah Ijazah ha, pendidikan ha, itu bukti ha, Upload kat situ ha, Macam tu lah ha, Tapi saya rasa saya tak pasti macam mana sekarang Tapi itulah cara hmm, Selepas yang saya kata ambil gambar Name tag tu pun dah boleh Lepas Selepas itu dia nak macam Hermes tu, jeng GL tu. Ha, nah, sekarang punya saya tak pasti kalau masih lagi guna GL tu lah. Okey cikgu, saya teruskan sedikit lagi. Nah, sebab nanti kan masih ada orang nak kan uh, soft copy. Nah, jadi sebelum tu uh, boleh tak uh, okay, uh, cikgu uh, bagi sedikit uh, ulasan lah untuk perkongsian pada hari ini. Uh, supaya kita sama-sama boleh uh, simpan do dokumentasi sikit lah. Okey, uh, ulasan mengenai perkongsian my sd pada hari ini uh, jadi dalam masa yang sama uh, saya harap cikgu pun nanti bolehlah share sikit apa yang mungkin tambah baik ke apa lagi patut ada dalam uh, my sd ni kan nak kita tambah-tambahkan lagi uh, supaya saya pun itu tujuan saya share sebab saya pun nak dapatkan feedback uh, sebab lagi ramai kita share lagi banyak input dari orang lain yang boleh kita dapat ha uh. okey jadi cara nak share dia saya harap cikgu boleh masuk balik ke class point ah uh, masukkan kod dia kod dia 40576 uh, lepas daripada ni uh, barulah saya sharekan link untuk uh, ke bahan-bahan tu my link ya ha uh, jadi hmm. ada tak yang boleh masuk dalam class point okay. Yeah. Ya Alhamdulillah. Ada dah boleh masuk eh. Kalau cikgu ada tambah baik untuk cikgu punya subjek. Ha, cikgu kata mungkin boleh tambah macam ni. Ha, tak apa. Teruskan eh. Jadi seronok lah. Jadi kita sama-sama boleh uh, belajar dan upgrade up cara kita handle kelas sebenarnya. Ha. Bagi saya, saya suka bahagian kod-kod tu lah sebab saya ni nak cepat, nak cepat buat kerja kan. Jadi pelajar ni buat apa, kita buat kod je. Jadi dalam masa yang sama, um, kita boleh tunjuk lah nanti dalam apa, Ah, uh, sesi perkongsian ibu bapa nanti kan, uh, kita boleh tunjuk pelajar ni macam mana. Yes, perlu guna selalu. Baru kita boleh nampak progress. Itulah nama dia. Uh, apa progress report, progress uh, macam kita panggil apa? Student development. Ah, uh, progress report dialah kat situ. Okay, uh, macam yang saya uh, sharekan tadi. Uh, saya pernah dicerap tiba-tiba. Ha, bukan dicerap lah sebenarnya. Kunjung bantu kan daripada SIC Plus. Dan uh, dia nak tengok. Tiba-tiba masa tu memang orang heboh kan. File apa. File PBD. File PBD. Borang transit. Masa tu macam. Uh, ni jenis yang saya suka buat sendiri. Uh, file transit tu ada. Kosong. Tak ada apa-apa Memang cantik uh, Clean and clear uh, Jadi saya pun Kita jujur je lah kan Kita buat kerja kita Bukan kita tak buat kan Jadi kita jujur Saya tunjukkan file ni Saya tunjukkan yang saya dah buat tadi tu lah Yang Excel tadi Saya kata uh, pelajar ni dapat macam ni uh, Saya tik-tik kat sini uh, Ni waktu ni saya buat uh, Ni dia punya evidence Macam tu Jadi dia kata uh, Yes saya nak macam ni lah sebenarnya Bukannya sebiji macam ni Maksudnya cara cikgu tu uh, Betul dia kata Cara kita Sentiasa Record Dia kata kan Lepas tu, um, apa dia kata, uh, raw, raw data. Maksudnya kita memang nampak kat situ uh, yang apa, tak cantik-tak cantik tu kan. Uh, tapi itu sebenarnya raw data dia kata. Jadi kita nampak, uh, yes cikgu memang take note cikgu punya apa pelajar punya perkembangan dia kata kan. Jadi kita boleh nampak lah pelajar tu kalau tak capai, ada sebab dia selalu tak datang. Nampak kosong-kosong-kosong banyak kat situ kan. Uh, jadi uh, bolehlah untuk penyediaan evidence secara uh, kita panggil sistematik. itu cara saya. Tapi dalam masa yang sama, cikgu boleh cuba juga. Cara cikgu. Okay, so untuk next, uh, cikgu boleh teruskan submission. Saya tak tutup. Okay, untuk next ni, uh, saya akan sharekan uh, link eh. Uh, atau my link. Kepada uh, semua perkongsian saya pada hari ni Saya ada Canva punya cover Okay, saya ada form tadi my sd form tu yang borang tadi tu lah borang yang ada kod-kod tik-tik tu uh, video saya sekat-sekat tadi cikgu boleh tengok dengan elok sikit dekat apa tiktok lepas tu digital progress report canva cikgu boleh make a copy so cikgu boleh buat sendiri lepas tu rbt checklist. Ah, ni extra lah untuk kelas uh, untuk rbt ada uh, skp rbt sekolah menengah ah, ni semua sebab rbt lah uh, jadi cikgu nak pergi ke link cikgu boleh scan ataupun uh, boleh share dekat uh, chat Uh, Cik Kafan ada tak saya share link tadi? Ke link dalam My link. Ada tak? Saya My share My link ya Di WhatsApp ke? Ha uh, -ha, uh, dekat WhatsApp ada tak? Macam tak ada Saya sharing balik uh, tak ada rasanya. Uh, tak ada uh. Okay. Uh, okay, hmm. saya share dengan sekejap. Saya takut laptop saya lambat kan. Uh, jadi saya bagi. Okay, saya dah share dekat Cik Kafan eh. Terima kasih okay, dari, banyak bantu saya. Uh, uh, yeah. Ni dari Cikgu Lin Zack. Ah, itu sahabat saya. Hai, Kak Lin. Oh. Ah, dia bagi tahu di sini, selain murid edit template, hmm. guru juga boleh invite pelajar dalam team. Dari situ yes, murid betul. boleh hantar fail masing-masing tanpa kacau file template guru. Ha ah, betul. Ah dan dia boleh ah, connected dengan ah, apa Google Google Classroom sebenarnya. Ha Canva ni dapat connect dengan Google Classroom. Ah tapi itulah saya kata pelajar saya tak gunakan Google Classroom sejak PDPR. Ah sebab kita orang masa tu pun kelam kabut kan bila orang lain dah mula ke Classroom dah nak start pula sekolah. jadi lala tak guna pun Google Classroom tu. Jadi ah sebenarnya rugilah kepada pihak saya sebab saya tak alert ataupun tak apa tak expert dengan Google Classroom untuk Canva ni uh, Dan esok saya rasa Cikgu Lin dia ada juga perkongsian berkenaan lebih kurang macam ni Dengan Google Classroom, betul tak? Nanti share lah link dekat uh, chat okay. Jadi korang pun boleh tengok juga Kita promote sekali eh Sebab lagi banyak perkongsian Lagi banyak kawan-kawan uh, boleh dapat lah apa benda dia Okay saya rasa setakat itu sahaja konsen saya pada hari ni Okay hmm. uh, rasa tak ada pertanyaan lagi ke sebelum kita um, tetaplah okay, Terima kasih cikgu sebab uh, Bagi respon Terima kasih kepada semua yang hadir Pada hari ini kalau kita lihat Bilangan yang masuk dalam uh, Zoom meeting ni iaitu 223 Dan di live chat 304 orang uh, Jadi di sini uh, Alhamdulillah lah, masih setia lagi dan saya faham masing-masing semua tak sabar eh, nak keluar, nak cari apa uh, tu menu ataupun juadah berbuka puasa pada petang ni. Uh. Okay. Dan ada komen-komen yang positif, semuanya positif. Uh, dari sini ada komen iaitu sangat bermanfaat dan perkara baru bagi saya. Maklumlah guru dan veteran ingin belajar lagi. Uh, guru lama pun boleh belajar sebenarnya. Sangat mudah. Uh. Okay. Okay, kepada uh, penonton, para pendengar atau peserta yang hadir pada hari ini, uh, boleh tengok ya di ruangan chat di situ adanya pautan, uh, pautan kehadiran untuk diisi uh, dalam SPL KPM juga nanti uh, dapat sijil itu sebagai bukti uh, dan akan mendapat sijil peser, uh, penyertaan daripada sesi perkongsian pada petang ini. Okay, jadi saya tutuplah uh, share slide eh. Okay, terima kasih semua. Baik, saya terangkan kembali kepada Cikgu Afai. Okay, terima kasih banyak kepada penceramah kita pada hari ini iaitu Cikgu Mimi Nora Shikin Dinti Muhammad Jaini Iaitu dari SMK Pancor Yang suji berkongsi Ataupun membuat perkongsian amalan terbaik Mengenai Tajuknya iaitu Strategi merekod perkembangan murid Secara efisien Ya saya faham Di sini banyak kelebihan dan banyak manfaatnya Ataupun di sini My students devel development Yang dihasilkan oleh cikgu Mimi ini Untuk membantu Terutama daripada guru lah Untuk melihat Untuk mentaksir, Untuk menilai Apa-apa sahaja Perkembangan murid Di situ Boleh dirujuk Dan boleh Dan jadikan panduan Kepada guru lain Jadi kalau cikgu tu Biasalah kalau masuk guru ni kan Ada yang cuti bersalin Ada yang Sakit Ada yang Macam-macam lagi Jadi File itu Boleh dipindahkan Ataupun jadikan Rujukan kepada guru lain Sangat mudah Dan paling mudah Zaman sekarang Semua nak digital kita terapkan digital. Semuanya kita boleh uh, melaksanakan petaksiran melalui uh, digital iaitu penggunaan Canva dan Canva pada hari ini memang sudah menjadi kemestian kepada warga pendidik untuk menggunakan. Terima kasih sekali lagi lah kepada pihak uh, penceramah kita pada hari ini. Uh, Selepas ini uh, ada sesi perkongsian akan datang. Okay. Ha, jadi, jadi di sini teknik scamper membina kreativiti ha, pada siri yang ke-133 yang akan dibentangkan oleh ha, Cikgu Nashar Nordina binti Hussein iaitu dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh iaitu Guru Semulang Sains kalau tak silap dan ha, terima kasih ya pada minggu depan. Ha, jadi kepada guru-guru ataupun pendengar nonton di luar sana pastinya ha, akan setia lah pada minggu hadapan untuk sama-sama mendengar perkongsian daripada Cikgu Nashar Nordinah ini. Jadi itu saja daripada saya sebelum kita uh, keluar. Uh, jadi sesi untuk uh, fotografer ambil gambar dahulu. Uh, Okey, ada Cikgu Emily di situ ya. Cikgu Emily boleh ke uh, di screenshot di situ. <laughs> Okey, uh, sebelum kita meninggalkan meeting. Okey, ambil ambil gambar terlebih dahulu ya. Ada uh, atau cikgu Mimi boleh screenshot ke? <laughs> Biar nampak kat sini. Okey. Okey, tu 2 3. Boleh. Dah selesai ke? Okey. Dalam sudah selesai, alhamdulillah. Uh, terima kasih ah uh, yang hadir pada petang ini lah uh, ramai sama-sama hadirlah dalam sesi perkongsian uh, ke-132 oleh cikgu Mimi sebentar tadi. Jadi daripada saya selamat berbuka puasa kepada rakan-rakan muslim dan saya memohon maaf sekiranya ada terlanjur kata ataupun tersilap bicara dalam sesi perkongsian pada petang ini. Sekian daripada saya. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.